Sementara itu, Persatuan Silat Cekak Hanafi berharap masyarakat Malaysia akan lebih terbuka dengan seni mempertahankan diri silat selepas mendapat pengiktirafan dari Pertubuhan Pendidikan, Kebudayaan dan Saintifik Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Jelas Nur Azlan Shah, pengiktirafan tersebut sekaligus dapat mengangkat darjat seni bela diri itu berbanding seni bela diri yang lain. Kerana kita tahu masyarakat kita ini bila bercakap dengan silat Melayu, mereka menjadi satu risauan. Kerana banyaknya ilmu-ilmu yang tahyu dan kurafat di dalam seni silat Melayu yang berbagai. Tapi hari ini kita lihat perkara tersebut telah mula hilang kerana masyarakat mempunyai ilmu dan tahu menilai. Seni mempertahankan diri silat telah disenarai di bawah senarai Wakil Warisan Budaya Tanpa Kemanusiaan Ketara, Intangible Cultural Heritage in Humanity, oleh Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa Bersatu. Pengiktirafan tersebut telah diberikan pada sesi ke-14 jawatankuasa antara kerajaan dan perlindungan warisan budaya yang bersidang di Bogota, Colombia pada 12 Disember lalu. Asasnya, Malaysia mempunyai hak keseluruhan kepada seni mempertahankan diri silat secara keseluruhan.